Selamat tengah hari dan salam sejahtera. Bersama saya Jessica Chung. Ini Ringkas TVS. Kita terus ke perkembangan banjir di Sarawak. Setakat jam 8 pagi tadi, jumlah mangsa banjir ditempatkan di pusat pemindahan sementara PPS di Sarawak meningkat kepada 1,473 orang. Ini membabitkan 318 keluarga di Kuching, 28 keluarga di Samarahan, 60 di Serian dan 2 di Miri. Sekretariat Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri ketika dihubungi berkata, jumlah penduduk yang terjejas dijangka terus meningkat pada hari ini. Dan rakan saya Lukman Muhammad yang telah bersedia untuk lintas langsung. Mungkin boleh kongsikan perkembangan lanjut hasil dari tinjauan di beberapa lokasi hari ini. Silakan, Lukman Laporkan pada pagi semalam, pada pagi ini, usaha-usaha yang telah dibuat oleh pasukan bomba dengan agensi-agensi lain telah berada dalam kata orang, posisi yang cukup baik yang kita memberi perkhidmatan yang terbaik kepada komuniti. Baik. Mungkin uh, tuan uh, boleh uh, kongsikan uh, dalam tempoh terdekat ini uh, berapa buah pusat pemindahan PPS uh, yang telah beroperasi secara keseluruhan uh, di Sarawak. Ini kalau kita lihat uh, uh, telah dibuka satu uh, pusat pemindahan. Uh, di Kuching sajalah kita mempunyai lima dan di Miri dua lah. Lebih kurang uh, di Kuching 318 1,179 2, tempat kelasnya uh, keluarga 200 yang terlibat dan juga di Miri dua pusat dan 20 dua keluarga dan 20 uh, yang terlibat sehingga pagi ini dan kita juga pada pagi tadi air mana kata orang minta maaf di atas segala teknikal kita kembali selepas ini kita bertemu kembali Kerajaan Sarawak sedang berusaha untuk memperoleh drone berkeupayaan tinggi, motosikal jenis scrambler dan kenderaan ATV bagi memantau sempadan dengan lebih agresif. Sehubungan itu, Jawatan Kuasa Keselamatan Sempadan Sarawak JKSS akan bekerjasama dengan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBNS dalam mendapatkan dana untuk peralatan yang diperlukan. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dr. James Jemut Masing yang juga pengerusi JKSS berkata adalah penting untuk Sarawak meningkatkan kawalan dalam usaha menangani masalah penyeludupan di sempadan. Tambah beliau rangkaian telekomunikasi yang bagus antara pos sempadan dan pusat kawalan agensi, pelaksana yang juga disediakan. Ini adalah bagi menyalurkan maklumat mengenai aktiviti yang tidak diingini di sempadan negeri. Dalam perkembangan yang sama ujar beliau, usaha memburu mereka yang menjadi dalang kepada kemasukan imigresen tanpa izin ke negeri juga perlu dilaksanakan. Sementara itu di Bau, setakat jam 11 pagi tadi tinjauan bersama TVS, bomba mendapati beberapa lokasi di kawasan itu tidak dapat dilalui. Malah jalan simpang Pekan Bau ke Pasar Bau, Bau Serikin, Bau Lundu berdepan banjir besar serta arus deras disebabkan limpahan air sungai walaupun pintu air ditutup. Ketinggian air kini berada di paras pinggang dan tren air dijangka terus meningkat. Ianya merupakan antara jalan utama ke Hospital Bau manakala jalan Tondong Bau iaitu jalan alternatif juga tidak dapat dilalui. Penolong Pengarah Operasi Kebombaan Negeri Sarawak Henry Ardi Mansyah turut bersama pasukannya memantau keadaan paras air. Polis menahan seorang remaja perempuan berusia 19 tahun bagi membantu siasatan berhubung kes buang bayi di Jalan Bukit Mata dekat Kuching pada Rabu. Ketua Polis Daerah Kuching Assistant Komisioner Awang Din Awang Gani dalam kenyataannya pada Kamis mengesahkan perkara itu. Menurutnya, polis menerima maklumat orang awam sekitar jam 9.20 malam mengenai penemuan mayat bayi di belakang sebuah bank di jalan berkenaan. Bertindak atas maklumat tersebut, pasukan polis melakukan siasatan di tempat kejadian dan menemui mayat bayi terbaring di tempat kejadian dengan kecederaan di bahagian kepala. Hasil siasatan, pihaknya berjaya menahan seorang perempuan warga tempatan di syaki ibu kepada bayi berkenaan di sebuah hotel berdekatan. Kata Awang Din, mayat bayi tersebut telah dihantar ke Hospital Umum Sarawak untuk untuk tindakan lanjut manakala suspek juga dihantar ke hospital sama untuk rawatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 318 Kanun Keseksaan. Jabatan Meteorologi Malaysia, MED Malaysia, menjangkakan keadaan cuaca buruk dengan hujan lebat yang sedang berlaku di negeri ini akan berlarutan sehingga ahad ini. Pengarah Meteorologi Sarawak, Embun Dindang berkata, Bahagian Utara Sarawak, Marongkumi, Bintulu, Limbang dan Miri dijangka mengalami keadaan lebih buruk ekoran pergerakan awan ke bahagian tersebut. Beliau menambah pihaknya telah mengesan titik hujan lebat sejak 7 Januari lepas membabitkan bahagian Barat Sarawak termasuk Kuching, Samarahan, Serian dan Sri Aman. Perubahan angin monsun menyebabkan kelompok awan bergerak ke Utara Sarawak. Jadi apa yang kita dapat perhatikan ialah pergerakan kelompok-kelompok awan hujan ini akan dijangka juga akan lebih menyeluruh dan terus pergi ke utara lah dan amaran yang sedang sedang ini kita jangka hingga hari ini dan 15 hingga 17 kita juga sudah mengeluarkan amaran waspada lah untuk bahagian-bahagian lain seperti di Bintulu, Miri, Limbang. So jadi ya kita jangka sistem ini akan bergerak ke utara tetapi dia lebih ke laut lah. Jadi ya bahagian-bahagian tadi seperti Miri, Limbang dan juga Bintulu tu dia mungkin dapat kesan yang sedikit apa yang apa ada pada sistem inilah. Sebab itu kita pada pada awal ni kita mengeluarkan amaran waspada dahulu. Beliau ditemui di Kuching selepas menjadi tetamu program Sejahtera Asia terbitan TVS. Ambon menasihati orang ramai untuk terus berwaspada dengan perubahan cuaca di kawasan sendiri dan elakkan daripada turun ke laut untuk sementara waktu. Ekoran laut bergelora dan angin kencang sepanjang bulan ini. Kementerian Kesihatan MOH di Singapura mengesahkan dua daripada 33 kes import COVID-19 yang tidak bergejala dilaporkan semalam adalah rakyat Malaysia. Kedua-dua lelaki yang merupakan pemegang permit kerja tiba dari Malaysia itu masing-masing dilabelkan sebagai kes 59,230 dan 59,232 menurut data penuh kementerian yang dikeluarkan pada Rabu. Setakat tengah hari semalam, Republik itu melaporkan sejumlah 38 kes baru COVID-19, iaitu 37 import dan satu kes penularan tempatan melibatkan penghuni asrama. Daripada jumlah kes baru itu, Kementerian memaklumkan 34 34 tidak menunjukkan gejala termasuk kes di asrama dan mereka dikesan daripada pengawasan dan saringan proaktif. Manakala empat lagi kes bergejala, kesemua kes import termasuk dua rakyat Malaysia berusia 55 dan 44 tahun telah dikenakan notis duduk di rumah atau diasingkan sebaik sahaja tiba di Singapura. Sekian sahaja ringkas untuk jam ini. Teruskan kesetiaan anda kepada kami. Terima kasih.